Kota Marudu 20 Jun 2020 bersamaan Sabtu. Kes penghinaan ke atas orang asal Sabah mengundang kemarahan bangsa Dayak seluruh Borneo. Mahkamah Anak Negeri Kota Marudu Sabah memandang serius kes pertama orang asing yang telah menghina dan mengancam komuniti orang asal dusun Kimaragang di daerah ini dengan menggunakan bahasa yang kesat. Ketua Daerah OKK Datuk Baintin Adun menyatakan bahwa seorang bangsa Pakistan dipercayai terlibat sebelum ini dalam kes pembunuhan yang dipercayai adakan cubaan rogol seorang gadis tempatan tetapi terlepas dari tuduhan. Satu rakaman audio pendek oleh orang berbangsa Pakistan yang telah menghina dan mencabar suku etnik Dayak dusun Kimaragang Sabah, sebahagian anak suku keluarga besar orang asal Dayak di Pulau Borneo. Rakaman audio sepenuhnya telah menyinggung perasaan bangsa Dayak di Sarawak dan Kalimantan setelah ianya tular di media sosial. Rakaman suara dengan lafaz kata-kata Amir, pedagang Pakistan, yang diucapkan oleh si tertuduh telah tersebar luas. Dipercayai bahwa si tertuduh inilah yang terlibat dalam satu kes pembunuhan Noriko Saliwa, 16 tahun, seorang gadis di Kota Marudu, di mana mayatnya telah dijumpai di tepi jalan raya sebuah perkampungan di kilometer 2.8 sepanjang jalan Kota Marudu Langkon pada 25 November 2012. Kes pembunuhan Noriko telah membongkar kelakuan bangsa Pakistan yang menjanjikan pekerjaan sebagai muslihat untuk menodai gadis dan istri rakyat tempatan untuk alat seks mereka. Kegiatan bangsa Pakistan yang menjual kain dan barangan elektrik dengan harga terlalu tinggi sehingga memerangkap istri dan gadis menjadi hamba hutang, dan untuk hutang itu dilunaskan, mereka akan memuaskan nafsu tanpa pengetahuan suami-suami mangsa. Mangsa yang merasa malu dan terhina tidak sanggup memberitahu keluarga dan suami kerana diancam akan disiarkan video seks mereka yang direkam secara tersembunyi. Di Sarawak, kegiatan seperti ini sudah dikesan semenjak 10 tahun lalu setelah suami dan lelaki Dayak mendapati kegiatan bangsa Pakistan itu jauh di pedalaman Sarawak. Hasil daripada kesedaran ketua masyarakat, maka pedagang-pedagang Pakistan telah dihalau dari perkampungan Dayak. Kekasaran berlaku apabila bangsa Pakistan marah dengan pembongkaran kegiatan mereka dan membawa geng tempatan yang diupah untuk melawan penduduk kampung, tetapi ditumpaskan oleh orang kampung. Sehingga kini tidak ada lagi bangsa Pakistan yang berani memijak kampung orang Dayak karena spanduk amaran keras dipaparkan di pintu-pintu masuk perkampungan. Namun dengan kes penghinaan ke atas anak suku dusun Kimaragang dan pembunuhan Noriko, kegiatan mereka masih lagi berleluasa di Sabah dan Kalimantan. Inilah rakaman percakapan Amir yang menyatakan bahwa butuhnya besar dan inilah yang digila-gila oleh wanita tempatan. Besar butuh. Kalau saya sudah amput perempuan Malaysia, orang Sabah, dia orang cium saya punya kaki, sebab Pakistan besar butuh 8 inci. Apa kau mau? Kau bawalah boyfriend kau. Kalau dia tidak cium kaki saya, dia buang kau terus toh. Sebab Pakistan besar butuh, kau mesti lari. Boyfriend kau bawa sini, saya amput toh. Di depan-depan kau saya hotel. Kau apa kau boleh buat? Pergilah kau panggil polis. Selepas tular rakaman audio tersebut, kemarahan rakyat di Sabah dan Sarawak berubah menjadi satu tindakan dilakukan oleh masyarakat anak suku dusun Kimaragang di Kota Marudu yang disertai oleh pasukan bala adat Dayak gabungan Sarawak dan Sabah, yaitu DRAF atau Dayak Rights Action Force, telah tiba di perkarangan Mahkamah Anak Negeri pada hari menuntut keadilan adat Dayak. Pengasas draft yaitu Tuan Panglima Peter John Jaban dari Sarawak yang dihubungi berkata, tindakan pasukan Merah Dayak gabungan Sarawak dan Sabahan datang ke Kota Marudu adalah untuk mengangkat martabat orang asal Dayak seluruh Pulau Borneo yang seringkali dihina, selalu dicabar dan suka dimaki oleh bangsa Pakistan dan warga asing. Kami tidak senang hati mendengar kematian Noriko itu. Kami bertambah marah setelah mendengar rakaman audio suara Amir, pedagang Pakistan yang menghina bangsa kami. Disaksikan sendiri oleh Ketua Daerah OKK Datuk Baintin Adun yang menghakimi kes ini.
Satu upacara ritual darah ayam yang telah disempurnakan di perkarangan mahkamah sebagai satu tanda dan sumpahan untuk mencapai satu hukuman yang paling berat oleh pihak Mahkamah Anak Negeri. Upacara sumpah darah tersebut dilaksanakan penuh adat istiadat pada jam 10.10 pagi oleh pasukan Merah Sabah yang dipimpin oleh Ketua Encik Joni yang berasal dari Kudat. Sebelum darah ayam dititis ke seluruh perkarangan, Encik Joni dan 6 orang wirahnya dipanggil untuk bersemuka dengan keluarga kehakiman adat di pintu utama mahkamah dalam situasi menghormati adat. Lalu 3 tuntutan disampaikan oleh draft, yaitu Amir mesti dihukum berat, semua bangsa Pakistan dihalau dari kampung-kampung dan dihalau keluar dari negara Malaysia. Siaran FB Live himpunan adat tersebut panas menular di Sarawak, Indonesia dan seluruh Malaysia dengan mendapat ribu-ribu komen netizen yang turut marah. Atama Katama, wakil organisasi orang asal Dayak ke United Nations yang dihubungi berkata, tindakan adat oleh pasukan Merah Dayak bersama ribuan warga Sabah dan Sarawak ini menunjukkan bahwa kesetiaan dan patuh kepada adat leluhur mereka masih kuat dipegang walaupun ada sebahagian masyarakat menganggap adat adalah satu agama, tetapi nyata sekali tindakan melindungi tata cara hukum adat masih belum ditinggalkan. Kerana apabila ianya hilang, maka hilanglah budaya mereka selama-lamanya. Kejadian penghinaan ke atas budaya kehidupan adat orang asal Dayak semakin menjadi-jadi dengan kes Luffy Holly, orang Madura yang memburuk-burukkan institusi adat Dayak Indonesia. Satu lagi kes dari Ferhad Ferel, orang Bajau di Sabah, mendatangkan kemarahan. Luffy Holly meminta maaf hanya kepada Dayak Kalimantan sahaja setelah ditangkap oleh Polis Republik Indonesia sebelum dijatuhkan hukuman pengadilan adat Dayak Kanayatan, manakala Ferhad Ferel masih dicari. Panglima Pita John Jaban berkata, kami hidup dengan adat dan mati dengan adat. Oleh itu, sesiapa yang menjatuhkan maruah wanita, istri dan gadis-gadis Dayak ataupun menghina kehidupan kami, jangan sesekali ingat kami akan berdiam. Kami akan mencari kamu hingga lubang cacing.